Hello Heko. Eh dah mula ya. <laughs> Selamat datang ke Ameran. Episod berapa dah? Uh, Lima. Lima. Ah, Lima dah. Cakap tak nanti. Semoga janganlah itu bilangan dosa aku. Uh, <laughs> Kita kat mana ni? Ah, tengoklah di hari yang cerah dan ceria. Masuk <laughs> Nak masuk markah. Nak masuk markah? Melaka. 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 You should have your own microphone as well. Kata uh, ada dua mic kan? Uh ha kena buka dia punya yang biru tu. Okay, hari ni nak cerita pasal, eh, nak sama cerita kerja tu sebab uh, yang episod yang dulu tu, cerita kerja tu general je apa yang terjadi. So nak beritahu, hari tu cakap remaja uh, yang tak pergi ke apa ni, boarding school, eloklah diberi peluang untuk bekerja Uh, dan juga dapat gaji supaya boleh belajar awal sense of responsibility tu Okay, so hari ni kita share my experience, macam mana kerja di usia awal itu mem membantu dan membentuk serta menyiapkan diriku ini dengan pelbagai kemahiran yang sangat berguna di kemudian, di kemudian hari, di, di future, which is uh, sekarang ni lah. Sebab now I am a, what am I? Pencerah, scientist, uh, pun uh, slash slash uh, Pencerap. pencerah, bercara, bercara, pe, pe, pemarah, semualah, semualah. Okay, so masa form one, form two, form three, uh, I did a lot of works tak tak buat satu kerja je Tapi kan semua kerja ni telah memberikan uh, pendedahan awal serta kemahiran uh, yang diperlukan supaya yang sangat berguna bila dah jadi adult. Okey, tahun pertama uh, kena kerja, which is uh, masa tu tiga tahun satu lah. Komplain tak kerja dengan orang lagi, tak kerja dengan orang lagi. Tahun satu tahun itu I work uh, sendiri uh, jual. Jual, nombor satu actually I went uh, untuk jual kain. You know, kain-kain pasang sebab I know uh, apa tu uh, cikgu, cikgu sekolah, cikgu guru besar. So, bagi dekat dia lah untuk, untuk, untuk ni untuk pergi jual kain kat sekolah, kat sekolah dia dan juga some other sekolah. So, I went uh, pergi ambil kain because I know this menggali kain uh, with my mom. <coughs> actually, she, she does the talking. Sebab itu macam kawan lama dia, tapi yang kena bawa sebab berat aku akulah kan Hah, Ingat lagi, beg tu beg gafil tau, penuh dalam beg gafil tu Bukan beg gafil ni, beg gafil zaman dulu Ni fancy pavilion, menang lucky draw uh, Ambil kain, kain pasang, kain pasang Eh, you nak know, cikgu sekolah kan kena baju, selesai nak tukar-tukar baju kan dulu uh, Murah je lah, RM40, RM45, RM35 pun ada tapi my system is dia tak payah bayar semua, dia boleh bayar tiga kali. Ah, Baguslah aku. Ah. So, uh, then I got to learn untuk sourcingkan kain tu dan juga uh, lepas dua minggu pergi restock uh, kain dan tengok pattern yang mana yang orang suka. Rupanya kan benda ni macam seasonal tau. Masa tu I do not understand lagi konsep of apa season-season fashion-fashion perempuan ni. Lepas so, tu then I realize, oh rupanya ada season macam tu season bunga yang besar macam setepek ada, ha dia suka yang macam tu Lepas tu ada season yang macam uh, color uh, pastel-pastel, light-light, oh, uh, dia, dia dia ada season dia uh, lepas, uh, lepas tu ada, ada season yang jenis macam agak arah batik-batik sikit macam songkit-songkit So um, raya, nak dekat raya, orang punya selera lain Dah nak dekat hujung-hujung tahun, selera lain So, I got to trace benda ni Kalau lah masa tu Rethi buat statistik kan Dah lama dah aku buat correlation Graph tu <laughs> Nak tengok R value, R squared tu berapa <laughs> So, benda tu uh, Dilakukan, dapat pendapatan Pendapatan dalam tu dapat lah dalam Kalau lepas dah tolak semua cost nak kena travel punya semua tu kan Dapat dalam dekat uh, 200 macam tu sebulan Which is not too bad sebab uh, jual satu satu pasang kain, kain yang 4 meter tu dapat dapat keuntungan sekitar 5 ke 8 ringgit. So oh. macam not too bad, not too bad. Ha, sebab aku masih pergi sekolah okey, tiada sekolah di Ponting. Tak ada. Tak ada. sentiasa pergi sekolah, remember okay, from the last video, aku actually quite, quite excellent given that apa tu segala, apa privilege dalam hidup yang tak ada tidak melemahkan pelajaran sama sekali. So lepas tu apa lagi jual aa uh, dan itu benda yang aa uh, regular juga dalam masa yang sama aa uh, benda aa uh, makanan. Okey. Benda yang makanan that I I sold aa uh, sebab I know dia punya apa tu producer tu pergi ambil aa uh, ni aa uh, belacan. Belacan dan juga dodol. Ah, ni kisah-kisah kisah, kisah kesian lah. Tak apalah itu kita apa simpan untuk episod ni ni. Macam mana aku rasa aku telah membunuh orang membuat dodol. <laughs> Dengan order yang terlalu banyak. So I live dekat Perak kat Intan kan. So ambil ambil bas benda semua untuk pergi ke Taiping tu source dia sebab dekat Taiping tu tempat memang uh, ada ada apa ni orang dapat seafood. So senanglah orang buat belacak tu apa benda semua. Uh, dan juga dodol. So benda-benda tu lah. Every, every week maksudnya uh, hari hari tunggu hari sekolah I kind of wait kalau hari Jumaat tu ada cuti atau hari Senin tu ada cuti. So, sebab itu adalah perfect for me untuk ada tiga hari untuk dua-dua sosik. Oh, nampak tak bijak? So ambil kalender tu memang memang carilah hari yang ada uh, weekend weekend panjang sikit. Uh, so Buat sourcing dan benda semua tu uh, Jadi Sambil jual kain tu Dapat juga jual Kepada dodol dan juga belacan ni Tapi kenapa dodol belacan ni? Sebab ingat ya kain ni dibeli oleh cikgu-cikgu Dan yang opah-opah Yang mak-mak tau Yang diorang pun gunakan bahan masakan juga So belacan adalah benda yang mak-mak dekat dapur yang gunakan um, Kau kalau uh, Apa ni you you are not Malay pun kau guna kan juga macam tu untuk buat hebeh hi apa pun dia semua. kau guna kalau buat benda tu ha. Uh, lepas tu tadi kan macam saya kan masa bulan puasa ada ada special request dapat pattern juga kan, ha, masa tu slow masuk dodol ha uh, padahal ni kan dodol ni kan i manage to jual uh, bukan bukan uh, um, uh, dekat bulan bulan puasa bulan raya je uh, luar pada waktu tu boleh sebab I use uh, promotion kata oh ini dodol Uh, kayu api. Yeah. Tapi sebenarnya kalau kau ingat kan ingatkan, memang semua orang siapa nak pakai gas kan. <laughs> Tapi aku macam <laughs> mulut tu nak cakap something juga. <laughs> so dari situ berjaya dapat skill untuk trading yang sangat banyak. Bagaimanakah ini membantu apabila telah menjadi adult lah walaupun dah, dah jadi saintis kan. Okey, benda ni sangat membantu ketika negara bukan negara, dunia dilanda, dilanda apa? Alamak dah tahu Pandemik lah. Oh, pandemik, pandemik semua tu. So bila dah ada pandemik tu, oh kesusahan sangat susah. Eksperimen masih nak buat tapi ada sekatan lepas tu duit semua susah tau. So I had to sampai kena buka uh, kedai to support research during lockdown covid uh, yang 2 tahun tu. Disebabkan dah ada kemahiran berniaga untuk sourcing barang apa benda semua berjaya buat dan sebab I got grant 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 duit ada tapi tak boleh nak nak move kan susah sebab masa tu lockdown semua orang tak boleh kerja benda semua my grant tu adalah grant antarabangsa and Malaysia punya part adalah part yang pertama kalau tak buat other people tak boleh nak continue ada ada countries so I had to do something untuk buat benda tu So walaupun UPM tak boleh nak give me duit sebab you know all the bureaucracy, all the lockdown benda semua I managed to buka business untuk createkan pendapatan dan dapat duit untuk jalankan juga uh, uh sains dan perniagaan tu dalam masih yang sama. So terima kasih uh, life experience ketika tingkatan satu form one kerana menyiapkan prep me to be a, a good business owner. Buka ok, buka senyum berhad benda semua ok. Sampai nak kena saman dengan ke universiti lah. But that's a different story. Sebenarnya sebelum universiti saman tak, aku je boleh saman dia. <laughs> ok. So itu for, uh, for form 1. Form 2 macam mana? Form 2 ke form 3? Form 3 ni uh, macam tak banyak lah lah. Form 3 macam sikit je sebab nak PMR kan. So form 2. Form 2, I work mainly dekat ada dua tempat yang berbeza. Satu, yang nombor 1 adalah dekat canteen sekolah. I told you kan. So kantin sekolah ni, I manage to Uh, acquire uh, kitchen skill kitchen skill eh uh, uh, meniaga tu kena meniaga jugalah just collect duit je pada budak-budak dah tarikh waktu sekolah masak dan menguruskan uh, apa ni uh, dapur di kantin maksudnya dah dah owner dah beli barang mentah beli bawang beli gula beli nasi beli beras okey kena pergi simpan dekat tempat yang khusus maksudnya beras dengan uh, dengan bawang semua yang kering-kering ni dia ada dia ada jadi room dia engkau tak engkau tak simpan uh, apa peti ais dalam bilik tu uh, sebab oh. se sebab peti ais ni jadi kompresor kan kompresor dia tutup nanti, nanti boleh jadi ber berpeluh dalam bilik tu uh, so dia ada bilik kering dia ada bilik untuk can item lepas tu dia ada bilik-bilik bilik basah -bilik -bilik dia so that that's, that's where i learn Okay, different bahan perlu disimpan dalam bilik yang berbeza. Lepas tu sequence untuk, yelah, kantin sekolah kan nak masak, nak buat nasi lemak. Lepas tu, tiap hari kan tukar menu, ha. Oh. budak kan. Ada, ada hari nasi lemak, ada hari mie kari, ada hari bihun sup. Macam-macam. Lepas tu ada pula si, apa, yang jajan, bahagian jajan-jajan. Jadi dalam satu kantin punya, uh, apa tu, hall tu, dia ada placement dia untuk menghasilkan lauk, untuk menghasilkan nasi, untuk membuat kuih, untuk memotong sayur dan semua tu work like a clockwork. Ha. So, a, berjaya acquire skill ni bukan sekadar untuk masak saja, tetapi menguruskan flow, semua orang tak berlanggar with each other. Dia jadi small saja. maksudnya by the time semua orang datang tujuh, tujuh pagi tu kan, dia dah dia jadi cantik aja. Semua orang semua, semua orang dah tahu dah flow masing-masing. Uh, sebab sistem tu dah elok. Jadi apa guna benda ni? Uh, benda ni later in life very much beneficial and help me untuk manage okay. satu manage my own lab tapi ketika student manage me untuk menjadi saintis yang sangat cekap di dalam makmal, dalam lab. Segala kerja-kerja rencam dalam lab tu, you know boleh lab kan? you you need to deal with your micro pipettes, your tips, nak kena timbang, nak kena basuh your radars, apparatus, semua-semua. Semua benda -semua, semua -semua, semua -semua tu nak kena buat. And at the same time, nak kena pergi ke apa tempat tanah pokok. Maksudnya bukan alat saja. Kita tempat yang apa berlembar-lembar pun nak kena kerja juga. Tempat yang super-super clean pun nak kena kerja juga. Jadi dia sebabkan memang daripada awal telah ada pendedahan dan juga kemahiran tinggi untuk menguruskan kantin, uh, jadi bila kena masuk PhD, kena buat benda-benda tu, sedikit pun tak ada masalah. Pandai je buat flow tu, pandai je tersusun. Tak ada bersifat, tak ada apa, uh, tersusun semua nota-nota dia tu. Jadi semua eksperimen berlaku dengan sangat efisien dan lab book tak pernah henti ditulis. aku. Uh, nanti kita tengok my lab book dia. Sangat colourful lab book aku. Penuh dengan ucapan-ucapan dalam tu. Uh, so, dia help me tu jadi saya ni dah sampai sekarang. Sekarang, I own a lab kan? So I own the lab sekarang, it helps me untuk shape my lab untuk ada sistem, untuk ada flow supaya tak ada benda rosakkan. semua instrumen dalam sains digunakan secara optimum. Hmm. Oh, banyaknya memuji diri tapi tak apalah ya, video aku kan suka hati lah aku nak cakap apa <laughs> Okay. lepas tu dah habis kerja dekat uh, apa tu kantin tu because I got a better offer uh, I work dekat dekat pasar. Ha you know, pasar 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 tu. Ah uh, tapi mai, my, my kerja hakiki actually masa tu nak pagi-pagi eh uh, untuk sos ah festival this dalam video sebelum ni kan aku macam nyenyek kan aso tu kan bukan sin cujit oh aja banyak ada people ada tamilen ada apa nayang siampau <laughs> ada berita harian ada urusan the stars sun ada semua tu ada. Uh, lepas tu tapi benda tu sampai pagi je lepas lepas dah sos benda tu pukul 6 pagi I tried to finish everything dalam masa 40 minit. Balik ke kedai, my owner tu selalu pagi dia tak ada tau. Dia pergi beli barang-barang apa benda dia nak letak ke kedai tu. I learn dekat sini, uh, kedai tu adalah kedai macam kedai runcit, kedai runcit, kedai, kedai barang kering di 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 dalam pasar. Jadi kita nampak yang orang jual kicap lah, keropok lah, surat khabar lah, bawang lah, ni jamu-jamu lah, you know, ahli syurga jamu pun ada kat dalam tu tapi masa mana nak kan <laughs> dekat masa tu ada ni, ada apa nama <laughs> uh, mustika ratu <laughs> uh, I remember lagi, dalam tu ada mustika ratu dengan uh, I'm not sure how to pronounce it Nona Rogai Endon <laughs> lah uh, uh, dengan, dengan some, ada ada local product local product tu <laughs> nama dia herba Penawar Al Wahidah. You know lah all these people suka-suka apa apa ni produk apa IKS. Can we call it IKS eh? <laughs> Industri kecil <sedang laughs> <ada>. Tapi <laughs> dia. Tapi Kita buat pharmaceutical product. So ada lah produk-produk macam -produk tu. So de dekat sini uh, I learn oh kat sini I learn macam mana untuk buat networking. Ha uh, dalam pasal kan dalam pasal tu ada banyak-banyak kan ada market. Market basah, ada market kering ada orang jual benda-benda bawang kering, kentang, potato semua ni. Lepas tu ada market sayur, you know, jual sayur, jual jual all these vegetables, kerisi, pisang, buah-buahan. Ah uh, lepas tu ada market ikan, you know, fisheries. Lepas tu ada market uh, untuk lembu, ah uh, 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 apa uh, kambing pun semua, market babi pun ada, jangan dilupakan. <laughs> so, I managed to make friend dengan people in all of this location. You see, the, the good thing is, um, I kind of provide service to them. So, but, uh, one of my, my loyal customer client adalah this abang dengan dia punya ape nakkan apa sinciu dengan namyang. So, dapat je dulu tu, lipat-lipat paper tu, letak getah, api hantar tak makin babi. Makin babi je. Ya? <laughs> nah, lepas tu kan, bila orang makin-makin sebelah, thing uh, apa tengok cerita they use my service as well so before before my arrival my boss tak created that service tau untuk deliver oh. newspaper kepada all kawan dekat dalam tu orang orang santan orang you know santan masuk kat basic kena tekan keluar apa santan apa apa tu uh. i created all this uh, Service untuk menghantar surat khabar. Dulu mana ada TVN, set, nak baca, semua tu. Semua orang rely tu. So, orang, so I I, I got to learn lah paper-paper ni semua macam okay Makin babi tu memang sinju dengan ayang lah lepas tu yang yang kering-kering ni dia dia uh, utusan jawi dengan Tamil Nesan sebab dia, dia ada aneh kat situ Ah, uh, lepas, lepas tu oh jawi ni bukan all the time tau dia macam dah hari dia hari uh, selasa lah hari Rabu dalam seminggu uh, uh, utusan utusan jawi oh, kau tak nak jawi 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 sebenarnya ada paper Ah, uh, paper jawi. Lebih murah. Sebab ada, sebab ada di sangat uh. <laughs> so, uh, lepas tu, uh, you know, my my mulut ni tak tarik, tak, tak, tak ada lah diam sangat. Kan sama siapa siapa malah tanya lah buat apa. Makcik, saya kat makcik sayur, sayur tu, kenapa cucuk cucu, tu? Semua makcik-makcik sayur ni for some reason, dia have a similar trait. Semua belakang. <laughs> Jadi, sepanjang jalan aku cucuk cucuk, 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 Setiap langkah tu kan, semua benda dipanggil. <laughs> benda luar kain, benda dalam kain, benda atas kepala, benda kat dalam orang punya bag, semua dipanggil. Which I don't understand juga, tapi aku jahat, jahat juga. Kerana saya tak baik, jangan Orang datang jangan dicucuk, jangan. Nanti kita ada satu episod kita I'll teach uh, uh, macam mana nak hilangkan latar ni. Ada somebody taught me. Ada cara ni nak hilangkan latar ni. <laughs> uh, adalah, adalah. Adalah <laughs> apa ingat? Vitamin C ya. lah. <laughs> so, Benda ni later in life prep me untuk do good science. How? You see nak buat good science kan, dia kena ada kemahiran pandai networking tu sebab nak beli bahan-bahan macam-macam. So my bina adalah bina pertanian kan, kena pandai untuk sourcingkan baja daripada kedai mana, lepas tu apa bahan pertanian macam kokopit, uh, tanah, pokok-pokok, biji benih, baja, pasu. Uh, bukan saja untuk menyumbang untuk untuk restockkan kedai syarikat yang ada ni. Tapi juga untuk uh, kegunaan sendiri sebab well I have to do experiment all the time kan kalau tak ada barang macam mana uh, Lepas tu uh, kalau tak ada dalam negara pergi uh, cari sampai luar negara Buat networking ni dah kenal seorang tanya lagi seorang, dah kenal seorang tanya lagi seorang So so nampak tak uh, sebabkan bekerja di situ mahir membuat uh, pelbagai keputusan cepat yang mahir untuk createkan networking at minimum at minimum interaction juga because I'm, aku bukan suka bisnes dah lama sangat kerja boleh siap uh, so bagus dia uh, my science sangat sangat menarik eksperimen dia sangat-sangat menarik eksperimen And then, bagusnya studentnya, ah ni dua ekor ni dapat belajar macam-macam benda, -macam, ah, tunjuk sikit muka, tak nampak baik ke? Lah. Haa, ah. <laughs> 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 okay, ah, so ah, itulah, uh, jadi uh, nampak kan pendedahan awal ketika umur remaja tu dengan membuat pelbagai pekerjaan Akhirnya sangat membantu ketika adult life ni kan untuk untuk membuat kerja dengan lebih efisien dan juga produktiviti tinggi tanpa menipu, tanpa backstabbing sebab apa kalau nak compare dengan orang lain, aku rasa macam berjaya, boleh berjaya lah kot, aku ni kan sikit uh, cukur, berjaya tapi berjaya bukan untuk I get the trophy ke apa berjaya supaya student dapat dapat benda dan juga negara pun dapat benda uh, nanti we'll, we'll, wait lah uh, my, my rise right story yang yang sangat-sangat epic itu. Uh, <tuk> apa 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 epic maham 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 Apa dia maha ya, nama epic tu Alright Okay so kesimpulannya adalah Nak ada kerja Bagus Tapi disebabkan kerja ni adalah untuk Untuk tujuan pengalaman <tuk> Jangan restrict untuk satu kerja sahaja Buat sekitar 3 ke 6 bulan untuk dapat exposure Lepas tu lompat Job hopping Mungkin ramai orang tak setuju ni Tapi ni jawapan ketika umur muda Untuk dapat pendedahan Pelbagai industri Pelbagai bidang dan yang penting Dengan segera dapat faham hakikat hidup Humans are colorful Supaya kau tak terkejut nanti Bila sampai ke adat lain Betapa orang ini Orang baik Engkau, engkau baik Tapi orang belum tentu baik ha. Orang dekat mulut Cakap lain hati, dekat belakang kau, dia buat lain. Dengan buat semua aktiviti ni memang otomatik akan belajar. I kind of agak terkawal jugalah. I didemik banyak sangat orang yang teru teru. Sebab sebab orang dulu dia dia are quite sincere dekat truthful uh, tau. Dia uh. tak macam orang sekarang yang banyak sangat agenda. Macam Apep. Apep aa uh, yang potong kepala babi tu kan. How much agenda in life do you think dia nak ada? selain agenda di potong pelu tu jauh lebih banyak kan kan I think kan the only yang dia ada agenda hidup dia pun dia ada skandal dengan asur kat market sebelah <laughs> ha, which I know as well. <laughs> Yo, these people, they got scandal tau. Market punya scandal. Oh my god. Tak lah tu cerita lain. <laughs> tu cerita lain. <laughs> ha. Okay, so, uh, bekerjalah. Uh, awal bagi bagi peluang bagi ruang dan peluang supaya bila dah jadi adult jadi bertanggungjawab dan juga tak cepat melatah dan tak cepat hilang uh, emotional control tu. Ini sikit-sikit nak ada mental damage. Sikit-sikit nak ada apa anxiety. Tak benda tu ada tapi kau tak boleh layan sangat. It's it's not healthy. So Demi melahirkan generasi yang lebih kuat dan juga produktif uh, Maka kanak-kanak perlu diberi peluang dan peluang Bukan kanak remaja lah Remaja Okay Ada soalan Sila tanya di bawah Ada ucapan Tengok jalan cantik tak? Uh, kita kat mana ni? Uh, tahu <laughs> Kita sedang mengarah ke selatan uh, ya, Jadi sing-sing ya. di depan sana Alright Okay, nanti jumpa lagi Bye